Okay guys, minggu ni ada dua benda yang buat aku happy gila. First kali aku nak ucapkan ribuan dan jutaan terima kasih kepada korang kerana sudi subscribe channel aku ni. Jujur cakap, aku sebenarnya tak sangka aku boleh lepas 1000 subscribers dalam masa sebulan ini kan. Mencecah angka 10,000 guys. Ikhlas dari hati aku, thank you so much. Yang belum subscribe tu please subscribe, like dan juga share. Tapi kat sini aku nak minta kerjasama korang lah untuk bagi cadangan jenis-jenis konten yang korang rasa aku boleh buat moving forward, cadangan-cadangan yang best. Biasanya aku cuba buat 2 video seminggu kan, tapi extra special lah untuk korang. Minggu ni aku buat satu lagi extra. Keduanya sebab aku happy adalah sebab point FPL aku boleh dibanggakan lah. Selepas average atau purata 50 lebih, aku rasa aku dapat 76 points minggu ni. Walaupun ada beberapa sesalan macam Rafinha, Benrahma, tapi aku bersyukur je lah kan dengan apa yang aku dapat. Okay, aku tak mahu buang masa. Aku nak preview Liverpool lawan Chelsea sebab momentum kedua-dua tim ni sekarang tengah cantik. Susah nak pilih kan, so let's go. Okay guys, first thing, Robo is back. Last game lawan dengan Burnley, dia dah standby kat bench, siap warm up lagi. Mata Tsimikas pun aku tengok makin bengkak, berhati je dekat tepi padang kan. Tapi secara jujurnya aku rasa Robo akan kekal lah dekat bench tu. Kalau diperlukan, baru aku rasa Klopp akan turunkan dia dalam game lawan Chelsea tu sebagai pemain gantian. Sebab aku percaya Tsimikas tu berhak kekal dalam first 11. Kalau kau atau aku jadi Klopp, bayangkan apa message yang kita sampaikan kepada pemain lain kalau kita ganti dia dengan Robo hanya kerana reputasi Robo semata-mata dan bukan mengikut form semasa. Kalau Tsimikas struggle dalam game, then maybe tukar sebelum terlewat lah kan dalam game Chelsea tu nanti. Sekadar dapat ikhlas aku je lah kan. Romelu Lukaku cemerlang dalam debut kali kedua bersama dengan Chelsea dalam kemenangan bertemu dengan Arsenal 2-0. Dan dijangka akan terus diberi kepercayaan Tuchel untuk menjadi nadi lah kiranya dalam serangan Chelsea tu. Kante pun dah muncul kan dalam game Arsenal sebagai pemain gantian. So itu mungkin satu signal barangkali dia akan kembali dalam kesebelasan utama. Kerana dah pasti di Anfield, Chelsea memerlukan kesebelasan terbaik mereka. Dan cerita pasal Lukaku ni, dia menjadi focal point sebenarnya untuk Chelsea dan permainan mereka yang membantu Mount ataupun Mason Mount lebih kreatif selain Havertz dan juga wingback mereka Alonso dan juga Reece James. Semua ni kalau kau tengok disebabkan hold up play Lukaku yang efektif. Van Dijk cemerlang setakat ni apabila bertahan dan gameplay untuk release attacking players buat kerja diorang. Interception dia bila one-on-one, long passes dia, ibarat dia ni tak injet langsung lah, sekadar bercuti je 10 bulan lepas tu datang balik main macam biasa. Battle antara dua player ni lah aku rasa Van Dijk versus Lukaku akan menjadi tumpuan dan sasa Van Dijk akan ditugaskan man marking Lukaku dalam game ni kan. Namun satu stat yang mungkin merisaukan untuk Chelsea fans adalah rekod Lukaku ni kalau lawan Liverpool. Dalam 17 game, cuma 3 kali saja dia bermain dalam tim yang menang tau. 2 kali Lukaku menang mewakili West Brom pada musim 2012-2013 dan cuma sekali je menang masa mewakili Manchester United di bawah kendalian Jose Mourinho pada tahun 2018. 5 kali dia skor lawan dengan Liverpool. Dalam aku rasa banyak gila lah pertemuan untuk kesemua klub EPL yang pernah diwakilinya. Namun kali terakhir dia skor lawan Liverpool ni lebih sedekat yang lalu guys. Kali terakhir Van Dijk versus Lukaku, aku rasa Van Dijk menang sebab seri 0-0 masa tu Lukaku main untuk Manchester United pada tahun 2019. Tapi orang kata Lukaku ni umpama hybrid kan, yang jauh berbeza lah berbanding dengan Lukaku dulu. Tapi yang pasti ini cabaran yang jauh lebih getir lah kalau compare lawan dengan Arsenal dan cara dia membuli Pablo Mari dan juga back four Arsenal tu kan. Liverpool sekarang 12 perlawanan tanpa kalah sejak Mac 2021. 10 dari 12 game ni diorang menang weh. So form ni bukan sebab Van Dijk semata-mata, tapi sistem Klopp tu sendiri yang nak mula membuahkan hasil. Tapi of course dengan adanya Van Dijk ni ternyata lah meletakkan Liverpool dalam level diorang tersendiri lah kan. Rekod Liverpool bila lawan Chelsea agak baik juga, menang 4 daripada 5 pertemuan terakhir dalam Premier League sahaja. Chelsea menang kali terakhir di Anfield 1-0 sekali je dalam 7 tahun. So tu berita baik lah. Tapi season 2019-2020 yang berakhir lewat sedikit disebabkan tunda kejap kan masa time PKP tu, masa time lockdown seluruh dunia. Liverpool sebenarnya bantai Chelsea 5-3 dekat Anfield pada Julai 2020. So memang ini mengatakan pada aku 50-50 lah antara dua tim ni. Yang pasti aku jangkakan confirm akan ada gol-gol yang dijaringkan dalam game ini. Dan game ni jarang bosan lah.
Liverpool masih tanpa bolos dalam setiap satu daripada 4 perlawanan terakhir mereka dalam Liga Perdana Inggeris. Manakala Chelsea pula sekadar bolos 17 kali dalam 33 perlawanan sejak kemasukan Tuchel pada bulan Januari yang lepas. Aku melihat rekod pertahanan Liverpool dan Chelsea ni akan diuji habis-habisan. Dan aku tak terkejut sebenarnya kalau melihat kedua-dua barisan serangan yang akan menyelah. Sebab stats menunjukkan Liverpool skor dalam setiap satu daripada 12 game Liga terakhir diorang. Chelsea pula skor dalam setiap satu daripada 6 perlawanan terakhir diorang. Wow, ini macam stat yang membantu aku nak buat pilihan dalam fantasy lah aku rasa. Back 3 Chelsea yang terdiri dari Azpilicueta, Rudiger, Christensen nampak kebal setakat ni. Aku rasakan 3-4-2-1 formation ni merupakan formation yang paling sesuai lah dengan pemain-pemain yang sedia ada dalam pasukan Chelsea ni. Secara tak langsung ni dilema nak letak Reece James atau Azpilicueta sebagai right wing back ke right back macam dah selesai kan buat sementara ni, sebab Azpilicueta pun nampak steady dalam back 3 belah kanan tu kan, terutama dalam game lawan Arsenal tu. Dan cerita pasal game lawan Arsenal tu, bab Reece James tu aku tak payah cerita lah apa dia buat, korang semua dah tahu. Liverpool dah sasarkan line up dengan 4-3-3 dengan high press diorang. Persoalan cuma midfield trio tu, selain Hendo dan Naby Keita, adakah Elliot akan bermain lagi? Adakah Fabinho dah ready atau tidak? Kalau tak, siapa yang sesuai? Kau ada Chamberlain, kau ada Curtis Jones, kau ada Thiago, Milner. Kalau tanya akulah kan, aku mungkin melihat pilihan yang paling sesuai adalah Thiago untuk game sebesar ini. Itu pun kalau tak ada option Fabinho lah. Fans Liverpool boleh komen lah kat bawah siapa yang korang rasa sesuai. Mungkin korang lebih mengenali player-player korang, so aku teringin nak tahu juga kan. Satu lagi fakta menarik, dalam banyak-banyak pertemuan klub Big Six, pertemuan kedua-dua tim ni lah yang selalu melihat banyak gol dijaringkan ikut sejarah terdekat lah. Kedua tim ni berjaya skor dalam 13 daripada 19 pertemuan terakhir. Okey, aku recap balik untuk korang. Start dengan pertahanan dulu. Kedua-dua Liverpool dan Chelsea setakat ni clean sheet, tak bolos dalam 2 game pertama EPL masing-masing. Van Dijk dan Matip nampak memang cocok lah kan. Selain Chelsea dengan Rudiger, Azpilicueta dan juga Christensen dah solid sebagai back 3. Full back untuk kedua pasukan juga nampak menarik dan memainkan peranan penting setakat ni. Lihat saja Alonso dan juga Reece James yang dah pun memberikan impact yang cukup besar dengan menjaringkan gol masing-masing dalam 2 game Chelsea setakat ni. Trent dan Tsimikas pun sama, dua-dua impact besar, assist dalam kemenangan lawan Burnley. Di sini aku rasa kelebihan untuk Liverpool lah, sebab faktor Van Dijk dah pernah menang battle dengan Lukaku tu dulu kan. Dan dia sedikit sebanyak mengenalilah game Lukaku masa dekat Man United dulu. Barisan midfield pula macam mana? So far Henderson dan Keita nampak steady bahagian midfield Liverpool setakat ni dan seimbang dari segi pertahanan serangan. Milner, Chamberlain dan Elliot juga telah pun digunakan oleh Klopp dalam 2 game setakat ni. So teka-teki seorang je lah kiranya untuk pemain midfield yang akan membarisi trio midfield Liverpool tu kan. Liverpool banyak option, so aku rasa tak ada masalah kat situ. Kovacic dengan Jorginho umpama orkestra, serius orkestra music dalam midfield pasukan Chelsea. Dan kalau tambah lagi dengan option Kante kalau dia dah fully fit, aku rasa kebebasan untuk barisan serangan Chelsea nanti akan lebih terselah lah. Okey, kita buat perbandingan Bila tengok midfield kedua pasukan ni, nampak macam Chelsea dah settle down dan tahu siapa antara pemain terbaik mereka dalam sistem 3-4-2-1 Tuchel ni. Liverpool masih nampak tengah explore sikit dalam 2 game pertama, pakai Elliot, pakai Milner, pakai Chamberlain. Well, kalau game ditentukan menerusi midfield battle, dan mungkin Chelsea ada kelebihan lah. Yelah, maklum lah kan, UCL Champions kan. Okey, barisan serangan pula. Trio serangan Salah, Mane dan Jota so far membuahkan hasil. Salah pun dah kurang bulut, selalu cari member kalau dalam 2 game pertama kita nampak kan. Aku yakin dengan gol Mane dalam last lawan Burnley tu, ia akan menjadi pemangkin lah untuk trio ni kembali sebagai antara trio terbaik di dunia. Bezanya kali ni bukan Firmino lah, dah jadi Jota kan. Tapi kalau perlu squad depth, aku rasa Firmino anytime je daripada bench tu, menunggu je peluang dia kan. So far Klopp bagi dia peluang dalam 2 game tu. Lukaku buat statement bagi aku dalam debut kedua dia bersama dengan Chelsea lawan dengan Arsenal hari tu. Pairing dia dengan Havertz dan Mount cuma akan menyusahkan lagi lah mana-mana barisan pertahanan pasukan dalam Liga Perdana Inggeris musim ni. Ini sekadar permulaan bagi aku. So far, ikutkan proven trio adalah trio Liverpool lah, sebab kita dah nampak lama dan tahu apa kita akan dapat, lagi-lagi dengan home ground advantage kan. Overall aku rasa Liverpool ada slight advantage, sebab ada beberapa kali aku tengok Chelsea goyang sikit bila Arsenal attack dengan Tierney and Saka belah kiri tu. Walaupun tak bolos, ia menunjukkan pada aku yang kebarangkalian trio Liverpool boleh bagi damage sikit lah. So berdasarkan semua benda yang aku dah share ni, ramalan aku untuk game ni adalah Liverpool 1, Chelsea 1. Apa ramalan korang guys? Jangan lupa macam biasa untuk like, share, subscribe untuk YouTube. Terus promote video aku ni dan itu je lah. Sekian. Terima kasih.